macam ni? Ada orang ketuk pintu kat belakang. Mak Tokut. Ajak Mak menoreh lah tu. Kamu ni cakap merepek apanya? Ni pukul berapa? Baru pukul 3 pagi. Orang selalu pergi menoreh pukul 5 lebih. Kalau ada orang tu dia mesti bagi salam. Kalau dia bukan Islam pun dia mesti kata hello. Ini salam sejahtera pun tak ada. Abang pergilah ngintai kat bawah tu. Tengok siapa. Abang takut. Jantan apa pula? Itu kata tak takut. Dia itu bukannya ni. Pergilah. Kau lelaki kan? Pergilah. Pergi. Tolong. Tak adalah siapa. Yang korang takut semua ni kenapa? Apa kita jauh? Penakut. Ada lelaki pun penakut. Aku dah datang guna balik. Maria. Alamak, aku rasa aku aduh. Nak percaya ke tidak ada hantu. Nak percaya ke tidak aku malu. Nak minta tolong teriak jika aku buat gitu takut hantu tersentak ada bau. Nak percaya ke tidak ada hantu. Nak percaya ke tidak aku malu. Nak minta tolong teriak jika aku buat gitu takut hantu tersentak. Abang. Ya saya. Cerita apa yang tadi abang cakap tu? Kurang jelas lah. Boleh ceritakan? Boleh. Okey. Ada bau. Nak percaya ke tidak ada hantu. Nak percaya ke tidak aku malu. Nak minta tolong teriak jika aku buat itu takut hantu tersentak ada bau. Nak percaya ke tidak ada hantu. Nak percaya ke tidak aku malu. Nak minta tolong teriak jika aku buat itu takut hantu tersentak. Cikgu. Cikgu Saleh. Seramnya. Ya, memang seram. Takut. Horror. Makcik Semah tak benarkan sesiapa pun buka pintu. Sampailah mereka semua tidur sampai pagi esok. Ya, habis dah. Kat situ je. Itu je ke? Yelah. Seram tak? Seram tak? Seram? Tak seram? Tak apa. Sebenarnya ada lagi tau. Ada lagi seram. Itu baru buka Dima. Nanti sekejap lagi cikgu sambung lagi. Cikgu nak minum dulu. Cikgu. Saya ada soalan nak tanya. Kerja sekolah ke? Apa? Tak. Pasal benda ni. Apa dia? Yang ketuk pintu rumah Makcik Semah tu kan? Siapa? Siapa dia? Siapa? Yang ketuk rumah Makcik Semah adalah suaminya. Makcik Ibrahim tu dia pandai bersilat. Bukan derma saja. Semua orang takut dengan dia. Ya. Ayo cikgu.
Selepas itu, esokan harinya, Makcik Semah pergi ke kedai. Bagi akak gula sekilo soal. Sekilo je, Kak. Selalu 5 kilo. Ish, korang tu cukup. 1 kilo banyak-banyak nanti kecil manis. Okeylah. Ni kan bila baru sampai ke ni? Baru, Kak. Assalamualaikum. Apa khabar Mak Semah? Waalaikumsalam kau ni Syam. Buat terkejut aku je lah. Alah Mak Semah ni. Baru tegur macam tu pun dah terkejut. Saya tanya boleh? Tanya banyak pun boleh le Syam gue. Jangan bagi aku terkejut aja. Semalam kan saya balik pukul 4 pagi. Lalu depan rumah Mak Semah. Nampak pula Pakcik Ibrahim. Bila saya tegur dia buat bodoh. Terus menghala ke baruh tu. Maksud kau? Pak Ibrahim yang mana satu ni? Pakcik Ibrahim mana lagi? Pakcik Ibrahim dulu sirat lah. Suami Mak Semah tu. Kau ni biar betul ni Syam. Betul ke suami makcik ni? Iya Mak Semah. Buat apa saya nak tipu? Kau tak tahu ke suami makcik tu dah 5 hari meninggal? Pak Ibrahim dah meninggal? Ha! Habis yang saya jumpa semalam tu siapa Mak Semah? Saya takut Mak Semah. Dia datang balik. Buat bila aku. Dah aku takut, kamu takut, aku lagi takut. Kak, boleh je sekilo ni. Besok hari Minggu kita buat gotong royong surau. Boleh ke tak boleh? Assalamualaikum Pak Ji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa Mika ni? Taha, pulang kabut aja. Macam ni Pak Ji. Hisham, malam tadi dia balik lambat kat kampung kita ni. Dia kata dia nampak Pak Ibrahim. Pak Ibrahim yang mana satu? Pak Ibrahim kampung ni ada 2. Yang cerah ada, yang gelap ada. Alah, dia kata Pak Ibrahim Mak Semah. Pak Ibrahim Busi tak tu? Hai, Pak Ibrahim tu kan baru meninggal. Kita sama-sama kebumikan dia. Itu saya tahu Pak Ji. Habis yang Hisham nampak tu siapa? Jangan-jangan dia jadi hantu raya kot. Mika tak boleh cakap begitu. Dosa. Habis kalau betul-betul ada macam mana Pak Ji? Macam inilah. Mulai hari ini kita harus berhati-hati. Kira tu. Mak. Ada apa? Ayah takut. Nak takutkan apa? Kalau ada lagi orang ketuk kat pintu tu, kau jangan layan. Buat tak tahu aja ya. Mungkin Midun yang balik daripada masjid tu. Pukul 8 lebih baru. Mana ada hantu masa ni? Hantu setan keluar pukul 12 lebih baru keluar. Pergi. Itu suami kamu tu. Alah, baru pukul 8 malam. Hantu tak keluar awal-awal ni. Tak keluar. Pergi. Pergi. Kejap bang. Kejap. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama Ana Daniel. Nanti bagi tahu Abah Hamidun datang ke rumah Ana esok. Sebab ada kematian. Boleh solat jenazah beramai-ramai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abang Hamidun. Abang Hamidun belum balik daripada surau.
Nanti akak beritahu dekat dia Oh, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat beramal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa tu tadi, Ayu? Daniel, anak pakcik usin gobok katanya. Rasanya macam dia. Apa naknya? Dia minta esok Abah Midun datang rumah. Katanya ada orang meninggal dunia. Solat jenazah ramai-ramai. Uish, elok sangatlah tu. Besar pahalanya tu. Semidun pergi. Mak, nenek anak Pakcik Husin Gobok abang Daniel dia meninggal dunia pukul 6 petang tadi. Aksiden. Kawan dia baru mesis. Ya nak pergi mana? Tengok TV. Tak payah. Lupakan. Tidur. Ayah balik nanti. Ayah ada kunci. Cepat. Tidurlah. Kau di sini juga? Tapi tak betul lagi TV. Tak kisahkan TV tu biarlah. Ini apa bangkuk letak di bawah tu? Letaklah. Ya Allah. Saya pun takut sangat. Dah tidur. Nek bangun, Nek. Ada orang ketuk pintu kat luar. Udahlah tu Bang Ibrahim. Janganlah kacau. Bangunlah cepat. Pukul 3. Pukul 3. Cepat.
Cepatlah, bang. Tengok tu siapa. Bukan situlah, sana. Kepala aku pula. Cepatlah. Pak Ibrahim. Ayo, ayo. Ayah. Ayah, oh tu. Ayah. Begitulah Pakcik Ibrahim berpecah silat kat depan rumah dia. Haiya, cikgu. Itu bukan silat lah. Itu kungfu Yipman lah. Lulun lah ya ni. Aduh, salah bunga lah pula. Tak apalah. Macam itulah hari-harinya Pakcik Ibrahim bersilat. Aduh. Cikgu, tapi kan cikgu, lepas Pakcik Ibrahim dah cak. Apa yang berlaku? Apa cikgu? Inilah nak disambungkan ceritanya. Di mana Hamidun dan Ayu selalu tengok Pak Ibrahim bersilat. Setiap pagi di laman rumahnya. Lepas tu, keesokan harinya, Makcik Semah mengambil keputusan. Dia berpindah ke rumah Ayu di Batu Pahat. Jadi rumah tu kosong. Assalamualaikum, Pakcik. Assalamualaikum, Pakcik. Assalamualaikum, Pakcik. Waalaikumsalam. Nama saya Mazlan. Pakcik buat apa dekat rumah ni? Pakcik tadi pergi rumah nak rumah Pakcik. Tapi dia tak ada di rumah. Jadi, Pakcik singgahlah di sini berehat. Kalau macam tu, mari singgah kat rumah Lan dulu. Ini rumah siapa ni? Ini rumah Makcik Semah. Tapi dia dah tak ada. Dah pindah
Batu Pahat. Dah lama dah? Dah 2 tahun dah. Dah 2 tahun? Tapi pakcik dengar tadi macam ada orang je dalam rumah ni. Ada orang? Mana pakcik tahu? Pakcik dengar orang batuk-batuk tadi. Batuk? Pakcik, mari jemput ke rumah Lan dulu. Lagipun dah masuk maghrib ni. Bolehlah. Tak apa, beg pakcik Lan bawa. Ambil kan? Jemput pakcik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma salli ala sayyidina. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Pakcik, pakcik tengok apa? Alah, tengok rumah tu. Oh, pakcik jemput minum. Air bujang je. Air aja? Terima kasih. Sedap, pakcik. Sedap. Pakcik nak balik malam ni juga. Nanti Lan hantar, ya? Pergi stesen bas ke, teksi ke? Tak apa. Pakcik ingat pakcik nak balik besok aja. Tapi siapa yang tinggal kat rumah tu? Pakcik, rumah tu dah tak ada orang. Semua dah pindah. Rumah tu kosong. Bagus. Pakcik ingat pakcik nak masuk rumah tu. Ada makcik semua kasih kau kunci? Kunci? Ada. Lepas tu, makcik semua pesan. Kalau ada orang nak sewa, bagi je sewa. Bagus. Kau bagi saja kunci tu pada pakcik. Sebab pakcik nak masuk rumah tu. Mana tahu ada penagih dadah buat rumah sewa pula situ. Oh, baik. Tapi... pakcik nak saya temankan? Tak payah. Pakcik nak masuk pukul 3 pagi. Engkau pun dah tidur. Don't worry. Semuanya under control, pakcik. Okey. Lega hatilah.
Astagfirullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم Astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni dhahra fi surati jinna wa nisa sallallahu alaihi wasallam jala jala ya iblis syaitan fi zulmat rabbana taqabbal ar-rahman ar-rahim. Ada. Siapa potong steam aku nak makan ni? Apa kau maksud? Kau ni hantu ke manusia? Manusia. Sorry, silap. Kau diam tenang. Nak mampus 13 tahun. Aku hantu lah. Hantu. Kau bergambus di sini. Jangan kau kacau tempat ni. Ada aku kisah kawan tu? Apa ini? Apa keputusan? Ini rumah aku, pot aku lah. Ini bukan rumah kau. Rumah kau dekat batu dua sana. Lebih baik kau pergi dengan sabar. Kalau tidak, aku halau kau dengan kasar. Faham? Batu dua? Mana aku berambut batu dua? Aku tak nak berambut. Kau nak apa? Aku nak berambut. Aku nak berambut dia. Allah tu hadis. Saya Allah. والقرآن الحكيم ألا من صراط المستقيم وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أدعوك بصراط السلام يا شيطان برحمتك يا أرحم
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pun kau ni hati-hatilah. Tak ada kat sini. Mari kita tengok ke dapur. Baik. Astaghfirullahalazim. Pakcik, apa tu? Itulah katak. Kau dah tua pun kau tak kenal? Katak? Oh, tapi kenapa katak tu terbakar? Itulah tandanya ada hantu raya. Oh, ha? Hantu raya? Pakcik, seram. Apalah kau takutkan? Pakcik dah hapuskan semua. Betul, Pakcik. Betul. Lan tak takut. Apa takut-takut kan? Okey, kau bersihkanlah. Ya? Begitulah ceritanya. Lepas tu dah tak ada lagi gangguan arwah Pak Ibrahim dan belaannya. Hantu raya tu. Puspa. Ya, cikgu. You pandai buat air tak? Pandai, cikgu. Buat satu, cikgu. Alright. Baik punya. Tapi sebelum tu, cikgu nak cakap sikit lah. Ingat, kita jangan sesekali berkawan dengan syaitan dan iblis. Jin ke apa ke. Tahu tak, benda tu susah. Yelah macam contoh Pak Ibrahim tu. Tengok, dia nak mati pun susah. Macam-macam hal. Ingat tu? Ingat. Cikgu, air, cikgu. Wah, cepatnya. Anda cepatlah. Biasalah, cikgu. Saya ni Pusparajah. Express punya. Bagus. Sedapnya. Dan satu lagi. Rumah tinggal tu, Makcik Semah dah bagi Pakcik Yazid duduk kat situ. Dia orang anggap tu Pakcik Yazid tu dah keluarga. Bagus ya, cikgu. Tapi kan cikgu, Pakcik Yazid tu kan, masih hidup lagi ke sampai sekarang? Ada lagi ya? Dia dah meninggal. Cikgu! Saya kan lagi satu cerita, cikgu. Cepatnya. Belum apa-apa lagi dah cerita baru dah. Apa dia? Tapi ini cerita lagi seram. Betul ke seram ni? Betul lah. Tapi cikgu, saya punya hantu ni tak ada kepala. Lepas tu dia bersila atas angin. Ayo cikgu, bukannya jauh pun. Tu, dekat Villa Juli. Mana? Cikgu, masa kita datang ni tempat, kita ada lalu jalan. Itu tepi jalan lah, cikgu, ada rumah besar. Mana? Alamak, ingat tak yang hari tu Lucy cerita tu yang dekat ujung sana yang rumah besar tu? Oh, yang haunted tu ke? Ayo, Man. Banyak pandailah. Cikgu, saya punya kawan nama Datuk Manor. Pergi tu villa satu malam. Sebab ada musibah. Tekak aku ni. Zahara, sayangku.
Malam tadi Pak Meran, isteri saya ni ada nampak perempuan tak ada kepala bersela kat belakang rumah saya tu. Kepala tak ada? Ha? Papa, jomlah kita balik KL. Jadi takutlah tinggal kat sini. Tempat ni seram. Bila di siang hari nampak adem saja, bila malam hari jadi lain pula. Adik-adik jangan main hingga jauh senja, takut nanti benda itu ikut balik rumah. Orang tua kata jangan suka sangat, takut-takut nanti duka datang sengat. Patuhilah kata orang-orang tua, jadi kalau ada bau jangan singgah-singgah. Orang tua kata jangan suka sangat, takut-takut nanti duka datang sengat. Patuhilah kata orang-orang tua, jadi kalau ada bau jangan singgah-singgah. Bau apa itu? Jangan lalu, ada hantu, ada bau. Apa itu? Jangan lalu, ada apa? Ada bau. Tak percaya ke tidak? Ada hantu. Tak percaya ke tidak? Aku malu. Nak minta tolong teriak, jika ku buat itu takut hantu tersentak. Ada bau. Tak percaya ke tidak? Ada hantu. Tak percaya ke tidak?